Keadaan banjir di negeri Perak telah pun pulih sehingga setakat ini kita masih ada lebih kurang sekitar 70 orang yang masih berada yang belum dapat pulang. Itu disebabkan oleh beberapa masalah teknikal. Mungkin kawasan pada keseluruhannya sudah pun pulih sedia kala, melainkan ada disebabkan oleh mereka tidak dapat masuk ke rumah disebabkan oleh ada selut-selut yang perlu mereka basuh, cuci, dari lebih kepada masalah yang berkenaan. Secara keseluruhannya, alhamdulillah, kita telah pun pulih. Dan apa yang perlu dilakukan oleh kita di peringkat kerajaan negeri dan juga Majlis Keselamatan Negara sama-sama dengan kita ialah untuk memastikan supaya perkara yang berkaitan dengan pasca banjir itu dapat disempurnakan. Dan antara lain, seperti mana yang telah pun kita maklumkan sebelum ini, berdasarkan kepada maklum balas mesyuarat yang telah pun dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri untuk membina semula rumah-rumah yang musnah. Perak tidak terkecuali, selain daripada Kelantan yang menghadapi masalah yang serius itu, Perak tidak terkecuali dengan mempunyai beberapa buah rumah yang perlu dibina. Setakat ini, kemusnahan yang terlibat di negeri Perak melibatkan rumah-rumah ini ialah sebanyak 26 buah rumah semuanya. Dan pihak kerajaan pada dasarnya telah pun membuat keputusan untuk membina semula rumah-rumah yang berkenaan. Yang pertama, yang manakala yang kedua pula, kita sedang membuat perancangan untuk menyampaikan bantuan dari keuangan daripada kerajaan negeri Perak, iaitu keputusan telah pun dibuat, iaitu pihak kerajaan persekutuan telah membuat keputusan sebanyak RM500 kepada setiap keluarga, dan kerajaan negeri Perak akan menambah RM500 lagi. Jadi untuk mangsa di negeri Perak, mereka akan menerima sebanyak RM1,000, ya, iaitu RM500 daripada kerajaan persekutuan dan RM500 lagi daripada kerajaan negeri Perak. Okey. 26 rumah ini di kawasan mana? Dia sebahagian besarnya dia melibatkan di kawasan Ulu Perak dan juga mungkin ada di kawasan Perak Tengah.